mereka kata, oh, penjawat awam ni sokong Perikatan Nasional sebab PM lawan rasuah. Oh yeah, I saw that. You saw that kan? Saya It's quite offensive. Saya rasa ini pendirian yang menghina. Assalamualaikum, kembali ke episod terkini Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. Kedua-dua kita di perantauan KJ. Syaril-san, konbanwa. Watashi ima wa Tokyo ni imasu ne. Koko wa totemo atsui desu ne. Syaril-san, ima wa doko ni iru? Okay KJ-san. Saya di Australia, di Melbourne. Oh, Syaril faham. Saya faham cukup untuk menjawab. Okey. Bagus. Tapi untuk makluman penonton yang tengok YouTube, boleh nampak beza siapa yang T10, siapa yang bukan T10. Tengok background saya, hotel saya ni biasa-biasa je. Yang background KJ tu nampak lah siapa yang T10. Syaril-san, ini penganjur conference yang bayar. Oh. Ya, okey. So, Syaril berada di... Ya, saya di Melbourne juga untuk conference, student conference. Okay. Saya berada di sini untuk conference, tetapi conference ini ada peraturan Chatham House. Jadi tak boleh nak cakap siapa ada dekat sini dan sebagainya, walaupun di IG terbocor siapa ada dekat sini. Tapi conference ni adalah untuk membincang masa depan rantau Asia Pasifik. Khususnya Asia Tenggara dan juga Jepun, dan seperti mana Syaril tahu, saya biasa di sini dan sudah sangat-sangat serasi dengan Jepun ni lah. Ya. Kita akan bincang barangkali dalam episod ni beberapa topik berkenaan juga dengan Asia Pasifik dan Asia Tenggara. Tetapi shall we start with Malaysia? Ya, sebelum tu mungkin saya nak tarik perhatian kepada sebuah rencana yang telah ditulis oleh Syaril selaku fellow kunjungan, visiting fellow RSIS, Rajaratnam School of International Studies, is it? Yep. Dan di NTU Singapura. Dan dalam artikel tersebut, Syaril telah too long didn't read, TLDR. Syaril telah sebut bahawa aspek performatif, aspek di mana Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar, PMX, cuba menonjolkan image yang mungkin disengajakan untuk menarik perhatian dan juga sokongan daripada pengundi Melayu Muslim. Walaupun image tu agak natural, saya mesti letak caveat di situ. Saya rasa dia tak berpura-pura. Memang itu image dia daripada dulu. Bersahaja pakai baju Melayu dengan capal, pergi solat Jumaat, makan dengan orang biasa, berdiskusi dengan, berwacana dengan cendekiawan-cendekiawan Islam. Tetapi nampak agak performatif lah. Dan Syaril kata ini tidak menghasilkan sesuatu lonjakan sokongan Melayu di pilihan raya negeri, dan Syaril sarankan agar Yang Amat Berhormat PMX mungkin harus lebih menitik beratkan soal pentadbiran ekonomi, dan daripada itu mungkin akan dapat pulangan yang lebih besar sekiranya urusan dan juga pengurusan ekonomi PMX menghasilkan kejayaan nanti. Adakah itu rumusan yang adil, Syaril? Sebab saya tengok macam biasalah, bila keluar dalam media sosial, dia keluar hanya headline saja, dan kumpulan-kumpulan yang memang anti kepada KS, dia akan hentam berdasarkan kepada headline saja. Tetapi adakah rumusan saya itu adil, Syaril, sebagai penulis rencana tersebut? Terima kasih KJ atas rumusan itu. Saya fikir memang tepat rumusan itu. Cuma mungkin saya tambah sedikit.
saya mengatakan bahawa aspek performatif, iaitu menunjukkan sesuatu image itu benda yang lazim dalam politik. Apa yang saya katakan selain daripada menggunakan aspek ekonomi untuk menunjukkan atau menonjolkan kehebatan, aspek ekonomi itu sendiri menjadi performatif. Dan saya mencadangkan kalau perlu menunjukkan sesuatu image, lebih elok menonjolkan image sebagai seorang yang boleh menginspirasikan naratif ekonomi yang hebat. Dan itu pun adalah satu proses politik menunjukkan satu image. Tapi biarlah image itu datang dalam urusan ataupun dalam hal yang boleh menang lah berbanding dengan apa yang dia buat selama ini seperti mana yang KJ rumuskan. Jadi saya bukan nak kata just focus on economy full stop, but the performative aspects which fine, all politicians have to play, should be more centered on hal-hal ekonomi. Dan saya katakan bahawa dia dah boleh buat perkara tu. Bukan benda itu susah. Ya. Dan satu teguran yang saya bagi kepada pendekatan dan gaya kepimpinan PMX adalah terhadap intonasi beliau bila bercakap tentang musuh politik ataupun bila bercakap tentang lawan dalam arena politik. Masih lagi agak antagonistik. Betul. Mungkin terlalu antagonistik sebagai seorang Perdana Menteri, dan mungkin itu juga antara sebab ada push factor untuk pengundi lah. Maknanya faktor yang tidak dapat meyakinkan mereka dan menjadi faktor yang menolak mereka daripada menyokong PMX. So mungkin itu kritikan yang membina ya. Saya rasa tidak adil Syaril diserang begitu, tapi biasalah itu. Biasa. Kalau ada apa-apa kritikan terhadap pentadbiran, mereka terus mengambil itu sebagai benda yang seolah-olah kita ni musuh. Tetapi macam KJ dah rumuskan, apa yang kita cuba cadangkan dalam kedua-dua rencana kita, KJ, ialah bagaimana penglihatan kita tentang apa yang boleh diubah tentang pentadbiran sedia ada. Okay. Jadi kita banyak sebenarnya topik yang nak bincang pada hari ini, dan untuk makluman pendengar, episod ini dirakam kalau di Tokyo pada pukul Juichiji 11 malam. Dan di Melbourne pukul berapa? Pukul 12 malam ya. Tetapi oleh kerana tanggungjawab kita terhadap pendengar Keluar Sekejap yang sudah mula komplain kenapa minggu ni belum ada episod lagi, kami telah buat keputusan untuk merakamkan episod ini, walaupun mungkin esok lusa kami akan pulang ke tanah air. Episod pertama Syaril kita selesaikan di dalam negara dulu. Selepas itu kita pergi ke dunia luar, sebab banyak isu yang kita nak bincang pasal dunia luar, agak menarik. Dan saya berpendapat bahawa Keluar Sekejap ini sebagai podcast yang membincangkan isu yang serius, yang membantu mendidik rakyat dan mendidik kami juga bersama. Bukan hanya kita nak mengajar, tapi kita pun banyak belajar bila kita buat research untuk setiap episod. Harus juga menumpu kepada isu antarabangsa. Sebab Malaysia kita adalah negara berdagang. Kita bukanlah negara yang tertutup. Kita negara yang nak berkawan dengan rakan-rakan bukan hanya di Asia Tenggara tetapi di seluruh dunia. Jadi pemahaman rakyat tentang isu antarabangsa sangat penting. Syaril mungkin nak sebut sedikit tentang itu, sebab kadang-kadang saya nampak fokus kita agak insular, agak pandang hanya kepada apa yang berlaku di Malaysia. Tapi sebenarnya kalau kita nak buka minda kita dan juga ada appreciation tentang isu-isu dalam erti kata dapat buat konteks, perbandingan konteks dengan negara lain, kita kena belajarlah apa yang berlaku di dunia ni. Sangat-sangat setuju KJ, dan kita harap pendengar kita juga bersetujulah dengan pendekatan itu. Kadang-kadang bila kita cakap tentang benda luar ni ataupun jauh sikit, dia terus kata buat apa tengok jauh-jauh, depan mata banyak lagi masalah. Betul lah, masalah dalam domestik ni takkan selesai. Tetapi itu tidak menghalang kita untuk juga mengkaji apa yang berlaku di luar, bukan semata-mata sebab minat, tapi sebab dunia realitinya apa yang berlaku di luar ni ada kesan kepada Malaysia. Jadi kena ada pendekatan yang lebih komprehensif dan syumul. Right. Syaril, saya nak mula dengan perkara di dalam negara. Pertamanya adalah PRK ni lah, ya, PRK yang akan berlangsung di Parlimen Pulai dan juga di Simpang Jeram untuk DUN, dan PRK ni dah mula dengan penamaan calon. Saya cuma nak cakap satu dua perkara dan mungkin Syaril boleh tambah. Saya tak nak cakap
banyak sangat tentang perkara ni. I don't want to dwell on this issue too much. Tetapi yang pertama, sudah pasti ini ada kesan echo, tail effect kepada pilihan raya negeri. Orang nak tengok sama ada keputusan pilihan raya ini akan bergema ataupun echo. Echo EKOR and ECHO. Wow, that was a nice pun. Okay. Yeah. That was a nice double entendre. Anyway, so kita nak tengok sama ada dia berecho sampai ke Johor. Johor ni ada istimewa dia lah, sebab Johor ni dilihat sebagai kubu ataupun dalam bahasa Inggeris bastion kepada Barisan Nasional, dan pada PRN yang lepas pun Barisan Nasional menang besar dan PN tidak berjaya untuk menang banyak kursi di Johor, ya. Mungkin ada kursi di Mersing yang mereka telah menang, tapi tak banyak lah. Jadi kita nak tengok sama ada echo bergema sampai ke Johor, dan kita juga nak tengok sama ada gelombang PN ini, saya masih lagi tidak mahu guna gelombang hijau, gelombang PN ini sudah pun dapat menembus, penetrate sampai ke Johor. Itu poin pertama saya. Yang kedua, poin yang saya nak sampaikan, Syaril, adalah pemilihan calon. Pemilihan calon yang telah pun dibuat oleh PN di Dun Simpang Jeram, Dr. Muhammad Mazri Yahya. Yeah. Dr. Muhammad Mazri Yahya, Syaril, adalah seorang pakar perunding vascular dan pakar bedah endovascular surgeon. That's serious stuff, ya. Dan kalau kita melihat daripada PRN, ada juga calon-calon yang sebelum ini pernah menjadi profesor, naib chancellor KSU, yang sekarang ini bertanding secara sukarela atas tiket Perikatan Nasional, di mana Perikatan Nasional adalah pembangkang di peringkat persekutuan. So, adakah Perikatan Nasional telah berjaya untuk meruntuhkan mitos bahawa orang yang datang daripada establishment, sama ada seorang profesor bekas KSU, seorang pakar perunding perubatan yang sudah pasti datang melalui KKM satu ketika dahulu, sudah berani untuk tampil dan berkhidmat untuk Perikatan Nasional. Dan kalau itu adalah trend, then I think ini lebih daripada Sanusi Mania. Ini sudah menjadi sesuatu yang boleh menarik kumpulan profesional dan kumpulan cendekiawan Melayu. Saya fikir itu satu observation yang menarik, KJ. Kerana jawapan kalau soalannya adakah ia dah pecahkan mitos, saya rasa semakin lama semakin ya. Seperti mana KJ katakan, yang bertanding ni adalah mereka yang mungkin tidaklah ternama secara nasional, tetapi jelas dikenali oleh circle mereka sebagai establishment figures suatu ketika dahulu. Dan satu ketika dahulu tu bukannya lama, boleh jadi recently. Saya rasa keberanian untuk perkara ini ditonjolkan ialah disebabkan trend pengundian penjawat awam semakin jelas memihak kepada Perikatan Nasional. Ini bukan hanya berlaku sewaktu pilihan raya negeri, tetapi juga berlaku sewaktu pilihan raya umum ke-15, di mana banyak saluran-saluran yang kita boleh tunjuk nampak adalah saluran tentera misalnya, memang banyak memihak kepada Perikatan Nasional. Di setengah tempat saluran pihak polis pun ada yang memihak kepada Perikatan Nasional. Kemudian kursi yang paling jelas lah, kursi penjawat awam adalah di Putrajaya. Dan Putrajaya ini ramai pengundinya pelbagai grade, dan bukannya mereka yang elit saja, tetapi penjawat awam secara keseluruhannya, dan Perikatan Nasional menang pada PRU 15. Jadi nampak sudah ada trend dan sudah ada kesediaan untuk secara terbuka penjawat awam menunjukkan bahawa mereka di pilihan raya menyokong pihak pembangkang Perikatan Nasional. Jadi mungkin disebabkan itu kejanggalan yang mungkin satu ketika dahulu akan nampak apabila pihak pembangkang membariskan establishment figures tidak lagi sejanggal seperti mana yang kita fikirkan. So in a word, saya fikir ini adalah contoh terbaru, terkini,
orang penjawat awam, orang Melayu establishment coming out for Perikatan Nasional. Doesn't mean it's a whole country, doesn't mean dia menyeluruh, tetapi it's clearly a trend that they want to advertise. Syaril, satu reaksi, bukan semualah nanti mereka kata saya buat kenyataan umum dan generalize, tapi satu reaksi yang saya nampak di kalangan penyokong-penyokong PH, mereka kata, oh, penjawat awam ni sokong Perikatan Nasional sebab PM lawan rasuah. Oh yeah, I saw that. You saw that kan? Saya It's rasa quite offensive. Saya rasa ini pendirian yang menghina, yang backfire dengan jelas, macam Syaril kata, sangat-sangat ofensif. Dan saya tak tahu kenapa mereka terus dengan pendirian begitu. Seolah-olah ada sesuatu yang tak kena kepada pengundi bila dia buat pilihan tersebut. Dan saya tak tahulah. Yeah. Saya rasa dah banyak kali kita cakap perkara ni. Nanti dikata kita obses pula terhadap mereka. So up to them lah KJ. Kalau they still want to be in that mode of thinking, then that's up to them. Kita dah cakap dah benda ni beberapa kali. Alright. Okay, kalas kita tengok keputusan nanti. Saya rasa tak ada apa lagi. Sorry. Tapi dalam hal PRK Pulai dan Simpang Jeram ini, yang menarik adalah melihat komen-komen lah yang datang daripada pemimpin kedua-dua belah pihak. Seperti mana kita cakap tempoh hari KJ, kalau ikut angkanya, it's quite clear that Pakatan Harapan dan Amanah lah dalam kes ini should hold the seat. Bukan hanya sebab kes unik, kedudukan unik Johor seperti mana KJ katakan, tetapi demografi itu amat-amat friendly kepada Pakatan Harapan. Dan BN menumpang lah friendliness itu, sebab kalau dulu Pulai ni memang kursi hitam untuk Barisan Nasional sebab yang kita sebutkan sama, demografi itu banyak bukan Melayu yang mengundi di situ kan. Tapi sekarang ni UMNO dah lain, lebih banyak kursi tu bukan Melayu, dia nak kursi tu. Jadi Pulai sepatutnya favor kepada PHBN. Cuma dalam senario itu pun sudah nampak ada expectation management daripada pihak kepimpinan Barisan Nasional, termasuk Timbalan Pengurusi Badan Perhubungan Johor, Datuk Nur Jazlan, yang memberi gambaran bahawa akan adalah wave Perikatan Nasional itu, mungkin tidak banyak sangat, tidak cukup untuk menumbangkan Pulai, tapi seolah-olah memberikan hint awal, kalaulah menang dengan majoriti yang lebih kecil daripada yang diharapkan, dia dah manage dah expectation itu. Jadi itu pun satu isyarat yang mungkin tidak begitu memberangsangkan bagi jentera Barisan Nasional apabila diberikan kata-kata sebegitulah. Dan non-stop yang Nur Jazlan kata jangka protes pengundi Melayu pada PRK Pulai. So dia dah manage expectations. And then kita dengar balik BN perlu kerja keras yakinkan akar umbi tentang kerjasama dengan Pakatan Harapan, Zaid Hamidi. Saya fikir dah tak habis-habis dengan naratif yang sama ni, iaitu seolah-olah jentera Barisan Nasional tak ada kerja lain lah. And the story is still the same, untuk meyakinkan kenapa Pakatan Harapan is the best dan kerjasama dengan Pakatan Harapan is the best. Saya fikir patut dah boleh move on daripada itu. Saya fikir orang dah yang nak terima dah boleh terima dah. Tapi patut dicerita pasal benda lain lah. Tapi kalau tak habis-habis masih nak menjustifikasikan perkara ini, seolah-olah isu ni tak selesai lagi. Saya nak buat ramalan awal sebab walaupun bukan tugas hakiki kami di Keluar Sekejap untuk buat ramalan macam ramalan yang dibuat untuk EPL oleh penganalisa dan juga pandit, tetapi oleh kerana kita dah buat ramalan untuk PRN, saya rasa saya beranikan diri lah untuk buat ramalan bagi PRN ni. Saya ingin PRK ni dan banyak bergantung kepada kempen, caveat dia kempen, dan kita nak kena tengok apa berlaku dalam kempen kalau berlaku kesilapan besar, big gaffe dan sebagainya. Tetapi setakat ini permulaan, dan saya tak nak boring lah kata status quo, Parlimen Pakatan Harapan Don Simpang Jeram flip kepada Perikatan Nasional. Don Simpang Jeram KJ, saya nampak demografinya mungkin tidak se-friendly Pulai untuk Pakatan Harapan, tapi still masih lagi tak silap saya, kalau saya baca ni betul ni, Melayu 52%, Cina 44%, India 3%, lain-lain 1%. Maknanya ada 47%, 48% yang bukan Melayu KJ.
Untuk ia flip kepada Perikatan Nasional, maknanya KJ membayangkan bahawa ada sebahagian Chinese and Indians will vote for just very low turnout. Syaril, tengok data yang lain daripada apa yang saya tengok. Syaril tengok data keputusan. Kalau tengok data keputusan PRU 15 untuk Pulai, Syaril campur, buat sifir yang mudah, campur BN dengan PN. Berapa dia punya jumlah dia? About 12,000. Tak, untuk Parlimen Pulai. Oh, untuk Parlimen Pulai. Untuk Parlimen Pulai, kalau tengok data sini, dalam 51,000 BN campur PN. 51,000 berbanding dengan PH kan? Berapa PH? PH menang 64. So campur BN PN masih lagi kalah dengan PH kan? Ya. You buat benda yang sama untuk Simpang Jeram. Untuk Simpang Jeram campur BN campur PN jadi 12,000 lebih berbanding Pakatan Harapan 8,700. Menang kan? Dan kalau kita assume transferability seperti mana yang kita tahu yang berlaku dalam PRN, ada chance menang Simpang Jeram? Ya. Saya nampak apa yang KJ cuba bayangkan, tapi KJ pun tak boleh buat kesilapan seperti mana UMNO buat, iaitu dia menganggap 100% transferability. Okay, kita so you cannot assume 100% transferability BN to BN to PN. Kita jangan ambil 100%. 12,000 dengan 8,000 lebih, dia punya beza 4,000 tau. So saya rasa kalau saya tak buat math ni, tapi kalau kita ambil 70% transferability pun pemindahan undi daripada BN ke PN is going to be close. That's why I'm saying. Right. Okay. Tambah pula dengan calon ni yang menjadi bedah dan sebagainya. Then you got a race there, I think. Yeah. Okay. We'll see. That will be quite a big deal kalau this happens. Okay. So ada satu dua lagi isu tempatan. Cara mungkin nak bincang sebelum kita take a break, kita introduce isu antarabangsa. Satu lagi isu tempatan yang berlega selama ini ataupun selama seminggu ni adalah soal mock check. Ada logo DAP lah. Saya fikir ramai penonton kita dah nampak di media sosial, so tak perlu kita panjangkan. Semua dah nampak gambar itu di mana Syaril, ada producer kita buat ada correction sikit. Jazlan dia bukan lagi Timbalan Pengurusi Perhubungan. Sekarang ni dah jadi Ahmad Maslan dah. Sorry, just correction. Oh, okay. Saya pun dulu ingat dia Timbalan Pengurusi Perhubungan UMNO Johor. Tapi sekarang ni last term Ahmad Maslan, Ahmad Madani sudah jadi Timbalan Pengurusi Perhubungan. Okay. Alright. Sorry. Anyway, ada satu gambar yang viral, yang tular menunjukkan bahawa dalam satu peruntukan 1.8 juta yang diberikan kepada sekolah-sekolah Cina di Perak bagi menyediakan persekitaran pembelajaran yang lebih baik, ada satu isu di mana mock check yang diserahkan oleh Nga Koming kepada sekolah berkenaan terdapat logo parti DAP dan juga Harapan yang update dengan data negara dan logo Malaysia Madani. Jadi mula dibangkitkanlah oleh pelbagai pihak, oleh pihak di media sosial, oleh Ketua Pemuda UMNO Malaysia yang juga mempersoalkan kewujudan logo parti DAP ni dalam mock check. Kemudian penyokong-penyokong Pakatan Harapan dan Barisan Nasional tunjuk balik satu gambar yang berlaku dulu, di mana dalam Perikatan Nasional pun sebelum pilihan raya pun ada perkara serupa. Yang dikatakan ada Wan Ahmad Faisal memberikan satu bantuan saya tak apa nak ingat, ada satu bantuan dan di situ ada lambang Perikatan Nasional. Jadi bagi saya ini satu lagi kes kerja di mana kedua-dua belah pihak pernah membuat perkara inilah, dan persoalannya adakah setelah kita dah gaduh dalam hal ni di media sosial, boleh tak kita sampai satu keadaan ataupun satu persetujuan di mana selepas ini tidak ada lagi lambang parti dalam mana-mana mock check yang diberikan oleh ahli parlimen maupun oleh pihak kerajaan. Dan itu juga pendirian yang dikatakan oleh PMX baru-baru ini. Ya, saya rasa isu ni sudah pun dijawab oleh PMX. Kalau ada yang masih buat, saya rasa tak patutlah. Saya, masa saya jadi ahli parlimen, saya selalu mengamalkan supaya cek ini tidak ada lambang parti. Mungkin pernah, saya tak pastilah sama ada tak pernah berlaku,
Saya takut selepas ini bila saya cakap saya tak pernah buat, ada orang yang pergi search dan akan jumpa gambar daripada tahun 2009 ke 2010 ke, yang mana saya terbagi cek yang ada laman Barisan Nasional. Tapi sebagai amalan biasa, SOP di pejabat parlimen saya, hatta di pejabat menteri, saya minta supaya bantuan kerajaan itu tidak ada lambang parti, ya, sebab saya rasa tak patutlah, tak proper. Dan saya harap perkara ni dapat kita tamatkan dengan pendirian yang dibuat oleh PMX. Cuma sekali lagi telah pun mendedahkan hipokrasi semua pihak lah. Semua pihak cakap dia buat. Saya rasa millennial merujuk perkara ni sebagai whataboutism or something like that lah. What about you? So benda ni salah lah, ya. So saya rasa tutup finish. Saya nak bangkitkan berkenaan dengan isu yang saya rasa ramai yang sebenarnya miss isu ni, tetapi bagi saya isu yang penting. Dan isu ni adalah isu berkenaan dengan pakaian ataupun dress code di negara kita. Dan saya tertarik kepada benda ni dan saya terus memuji menteri yang telah membuat pindaan kepada dasar ini. Kerana saya melihat dia approach ataupun pendekatan beliau kepada isu ini bukan hanya berdasarkan kepada isu pakaian per se, tetapi juga lebih kepada perubahan persekitaran dunia, dalam erti kata kita menghadapi perubahan iklim, ya, ataupun climate change. Dan saya berpendapat bahawa ini adalah satu pendekatan yang sangat bijak. Apa yang saya rujuk adalah keputusan yang dibuat oleh Jemaah Menteri susulan daripada satu kertas yang dibawa oleh Yang Berhormat Nik Nazmi Nik Ahmad, Menteri Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim. Dia kata tidak ada sebab aircon di pejabat-pejabat kerajaan berada pada suhu yang sangat-sangat sejuk, ya. Dan dia kata antara sebab aircon berada pada suhu yang sangat-sangat sejuk, antara dia adalah kerana kod pakaian penjawat awam adalah lounge suit. Lounge suit maknanya suit jacket dan juga seluar suit lah, ataupun dalam bahasa kita coat, K-O-T, dengan seluar suit. Actually it's a suit jacket, not a coat. I don't know how it became coat. Anyway, dan juga tali leher sebelum dibuang oleh PMX. Dan beliau sebut bahawa ini bukan climate appropriate dress code. Ini bukan kod pakaian yang sesuai dengan iklim kita. Betul lah. Ini adalah lebih kepada kod pakaian yang diwarisi oleh tradisi barat. Dan Nik Nazmi kata yang pertamanya arahan telah diberi supaya suhu aircon di pejabat-pejabat kerajaan diletak pada 24 darjah Celsius kalau tak silap saya, dan tidaklah pada suhu Antartika. Dan yang kedua, dia sebut bahawa peraturan kerajaan dipinda. Dulu sewaktu Pak Lah jadi Perdana Menteri, Pak Lah yang telah memperkenalkan kod pakaian batik untuk pejabat awam pada hari Khamis. Dan waktu Datuk Nancy Shukri menjadi Menteri Kebudayaan, beliau telah minta supaya Parlimen pada waktu itu memperkenalkan pakaian batik di Parlimen pada hari Khamis. Tetapi sekarang ini keputusan itu telah pun diperluaskan lagi. So hari Khamis wajib pakai batik Malaysia, ya, batik Malaysia, bukannya batik the other one. Ya, dan untuk hari lain pun boleh pakai juga, digalakkan. Maksudnya boleh pakai di Parlimen, boleh pakai di pejabat kerajaan. In effect, batik sudah menjadi business attire untuk negara kita seperti negara jiran Indonesia. Saya rasa saya pun biasa pergi Indonesia dan batik adalah business attire yang tarafnya sama dengan lounge suit. Ya. Saya lebih paling excited sebenarnya tentang aircon tu tidak disejukkan seperti Antartika lah, macam KJ kata. Saya tak banyak pengalaman dalam kerajaan seperti KJ, tapi sedikit pengalaman yang saya ada memang macam tu. Dia punya aircon tu central.
So nak suruh adjust tu tak boleh adjust sebab dia akan mengganggu kepada orang lain. Yang adjust tu ejaan dia EJAS ke? Adjust. Adjust. Okay. Yeah. Sorry. Tak boleh tak boleh dibuat tanpa mengganggu lah keselesaan orang lain yang mungkin dah terbiasa dengan suhu tersebut. Sedangkan saya tengok ramai yang pakai atau yang datang pejabat itu akan bukan hanya pakai jaket ataupun coat dalam bahasa kita KOT ni, tetapi juga kadang-kadang ada extra jaket lagi. Ada actual jacket on top of the coat. Because it's too cold. Kalau yang pihak wanita mungkin ada baju kurung, lepas tu dia pakai jaket, dia pakai macam-macam lah, blazer. Kesian. Dan yelah sebab begitu sejuk suhunya. Dan selain daripada soal keselesaan, benda ni kos juga. Saya tak tahulah berapa banyak yang sebenarnya boleh save kalau kita naikkan 2-3 darjah Celsius. Saya tak tahu sekarang ni berapa. Kalau KJ katakan 24, saya rasa macam 19-18 waktu saya ada kat situ. So silap is 5 or 6 degrees higher. Dan 5 ke 6 darjah di seluruh Putrajaya, saya fikir banyak juga saving setahun tu. Jadi di situ pun dah ada satu perkara positif yang berlaku kepada perbelanjaan kerajaan. Dan cara berada di PMO kan, kita pakai KOT code dalam pejabat sebab sejuk, dan kita terpaksa pakai ikut kod pakaian jawatan penjawat awam. Dan bila kita keluar saja daripada pejabat tu, dia punya perbezaan suhu sangat jaring. Didn't you feel that? Dia tak ada gradual transition. Dia tiba-tiba terus panas gila. So saya rasa ni it makes a lot of sense lah. The only thing is kalau tengok di media sosial ramai yang tertunggu-tunggu, tercari-cari mana fashion batik yang stylish. So kalau KS nak buat brand baju batik sendiri pun saya boleh jadi ni. Sebab on a serious point, tak banyak sebenarnya jenama-jenama batik yang sebelum inilah yang menjadi. Come on. Dah banyak dah. Ini semua alasan yang saya baca dalam media sosial, kata Indonesia punya batik cutting dia lebih cantik, corak dia lebih cantik. Itu semua nonsense lah Syariah. Saya antara penaung kepada baju batik lelaki ni. Saya tahulah mana nak cari. The criticism is ialah ni adalah baju-baju T20. No. You ingat semua baju T20 lah. No. Ada yang mungkin orang hadiahkan kepada saya yang tergolong dalam T20, tapi kita boleh pergi ke Complex Craft di Jalan Conley sebagai contoh. Banyak ada pilihan dekat situ yang modern, yang cutting dia cantik, yang corak dia pun macam ni, tak adalah corak bunga-bunga macam dulu, macam kita biasa tengok ataupun macam biasa kita pakai waktu sekolah dan sebagainya. So I think Malaysian batik has come a long way, dan saya kena of course pay tribute kepada ibu mertua saya, Allahyarham Tun Endon Mahmud, yang sebenarnya menjadi antara champion Malaysian batik untuk memodernkan Malaysian batik dan menghidupkan semula industri batik ini, dan alhamdulillah telah pun diteruskan oleh kerajaan yang ada pada hari ini. Terima kasih, dan kita harap boleh terus memartabatkan batik Malaysia. Just last thing on this issue, Syaril. Biasanya kita sukalah cari contoh yang bagus daripada rakan-rakan kita from DAP, dan kali ini saya nampak ada satu cadangan yang bagus, susulan daripada keputusan yang dibuat oleh Jemaah Menteri yang dibawa oleh Saudara Nik Nazmi. Ini Ahli Parlimen Kepong, Yang Berhormat Lim Lip Eng. Lim Lip Eng ini adalah doppelganger kepada Ong Kian Meng. Kalau sepintas lalu dia nampak orang yang sama lah, tapi sebenarnya bukan sama. Lim Lip Eng telah cadang uniform anggota keselamatan direka semula untuk meningkatkan keselesaan. Bila keluar headline tu, ada yang kecam, tapi sebenarnya orang yang tahu uniform anggota keselamatan yang tebal, yang menggunakan fabrik yang tebal, yang sangat tak selesa, tahu bahawa itu bukanlah uniform yang climate appropriate. Saya harap
pasukan keselamatan kita dan juga badan-badan yang bertanggungjawab boleh melihat kepada cadangan ini supaya warna dan fabrik yang dipilih itu adalah lebih sesuai kepada iklim kita. Satu ketika dahulu warna polis kita, saya tak pasti Syaril ingat ke tidak, adalah sebenarnya biru lembut ataupun biru muda. Mungkin waktu Saya pernah tengok gambar. Pernah tengok gambar. Saya masih lagi ingat ya, tapi kita dah tukar kepada biru tua. Biru gelap. Dan itulah biru gelap. Jadi telah menjadi ialah satu warna yang tidak berapa friendly kepada cuaca kita. Okey. Ya. Dan saya nak katakan ini bukan hanya Malaysia saja yang buat perkara ini. Kita tahu ataupun kita baca di negara lain pun ada pendekatan yang serupa lah. Jadi misalnya di Sepanyol, Perdana Menteri Pedro Sanchez telah minta untuk penjawat awam untuk berhenti pakai tie, sama macam PMX, tapi dalam konteks untuk mengurangkan kos tenaga disebabkan samalah because of air conditioning or anything yang berkaitan dengan climate appropriate dressing. Jadi even di Sepanyol pun ada juga usaha untuk menyesuaikan pakaian dengan senario terkini. Okey. Syaril, kita janji tadi, kami janji tadi untuk pendengar, kami janji tadi sebelum online, on air, sebelum rakam bahawa kita tidak akan buat episod yang panjang. Tapi kita tengok running time dah 37 minit dah. So anyway, kita break di sini. Saya rasa ada satu lagi isu tempatan, tapi saya rasa benda tu boring lah. Pasal UMNO tak payah kita bincang hari ni. Kita break dan kita akan kembali untuk bincang isu antarabangsa. Kembali kita ke episod Keluar Sekejap. Dan KJ, kita nak mulakan slot kita cakap tentang isu antarabangsa bermula dengan jiran kita di selatan, iaitu Singapura, yang sambil saya bercakap ni tengok KJ adjust rambut. Tengah malam ni. Okay. Tengah malam ni adjust rambut. Anyway, di Singapura kita bincang beberapa episod yang lepas soal skandal di Singapura, tapi hari ni kita nak cakap benda lain pula, tentang pilihan raya presiden mereka. Pilihan raya presiden yang dijadualkan pada September 2023 telah pun akhirnya memuktamadkan 3 calon yang akan dipertandingkan ataupun yang akan membarisi pilihan untuk rakyat Singapura. Dan 3 calon itu adalah pertama, bekas Timbalan Perdana Menteri Tharman Shanmugaratnam, 66 tahun, Tharman. Kedua, Ng Kok Song, berumur 75 tahun, yang menjadi bekas ketua pegawai pelaburan di Dana Berdaulat Singapura, GIC. Dan ketiga, Tan Kin Lian, 75 tahun juga, former CEO kepada syarikat insurans lah, NTUC Income. Jadi 3 calon itu, KJ. Is that the translation for Sovereign Wealth Fund? I don't know, I hope so. Did you just wing that? I winged that? I looked at your face when you said it, and I thought to myself, he's just BSing this, basically. This is the thing about online recording. You can actually see each other's face. But that was not bad at all. Dana Kewangan, Dana Berdaulat. That was not bad at all. I hope so. Saya rasa kita patut tulis kepada Dewan Bahasa dan Pustaka. Kalau tak ada lagi. Anyway, jadi 3 calon, 3 candidates, dan saya tidak tahu sebelum ini bahawa sebenarnya ini hanya kali ketiga rakyat Singapura akan ada peluang untuk pilih presiden mereka, kerana akta yang membuka pilihan raya presiden ini dimulakan pada 1991, tetapi sebelum ini banyak kali tak payah pertandingan. Saya ingat UMNO je buat macam tu. Singapura pun ada adjust juga. Wow. That's a wild comparison. Tetapi kali ini adalah pertandingan. The last presidential election tak jadi disebabkan presiden sedia ada yang akan mengusulkan kerusi, Halimah. Dia menjadi satu-satunya wakil sebab yang lain semua disqualified. Because antara lain Singapura mengubah constitution dia untuk mengatakan bahawa kali itu hanya kaum Melayu saja
yang boleh bertanding sebagai presiden, dan she was the only one that was that qualified or met the criteria lah. Sebab qualifying criteria di pertandingan ataupun pilihan raya presiden Singapura ni amat-amat ketat dan asyik berubah untuk limit the field. I think there were 1 or 2 candidates yang nak masuk tapi tak lepas. Yang lepas ni hanya 3. Jadi KJ, ini menarik untuk kita perhatikan kerana macam kita sebut tadi soal skandal corruption yang berlaku di Singapura yang masih dalam siasatan. Persoalannya, adakah ia akan memberi tamparan ataupun kesan kepada calon favourite yang semua orang anggap adalah calon favourite PAP lah, iaitu Tharman. Tharman ni is the most establishment candidate lah. Jadi dia amat-amat popular. Bila saya bincang dengan kawan-kawan di Singapura, dan KJ boleh sahkan, he is a very popular figure. In fact, orang kata he's overqualified for this job sebab sepatutnya dia boleh jadi Perdana Menteri, tetapi tidak. Jadi dalam hal ini, adakah skandal yang kita cakap itu akan membawa kepada satu kejutan lah, di mana-mana calon yang lain, 2 calon lain yang saya sebut tadi itu boleh memintas beliau, dan ini akan menjadi satu message yang isyarat yang amat berbahaya kepada PAP, sedangkan pilihan raya umum Singapura juga tidak jauh lagi. Itu pertama. And very quickly, secondly KJ, ialah soal politik perkauman yang juga akan wujud di Singapura. Dan persoalannya, adakah sedikit sensitivity perkauman ini akan juga membawa kepada peralihan pengundian kepada calon selain daripada Tharman. So two issues. Any thoughts? Ya, saya rasa Syaril dah bagi ringkasan dan rumusan yang bagus. Cuma saya nak tambah, pertamanya, kenapa pilihan raya Presiden Singapura ni penting untuk kami di Malaysia memantau dan juga mengikut perkembangannya. Yang pertamanya, seperti mana yang Syaril sebutkan tadi, jawatan Presiden ni adalah Ketua Negara Singapura ataupun Singaporean Head of State. Yang pertama adalah Encik Yusof Ishak, ya, Melayu, yang menjadi Ketua Negara ataupun Presiden Head of State Singapura yang pertama. Singapura dia tak ada raja, jadi dia punya Ketua Negara adalah Presiden. Dan Presiden di Singapura, menarik dia, Syaril, adalah seorang yang walaupun mula dipilih pada tahun 1993, sebelum itu dilantik 1993 atas pindaan kepada perlembagaan seperti mana yang dicadangkan oleh Mr. Lee Kuan Yew. Dia mahu supaya Presiden juga dipilih, maknanya dapat mandat rakyat, popular mandate untuk menjadi seorang Presiden. Dan kuasa Presiden, Syaril, telah pun juga berubah. Dulu Presiden ni adalah satu jawatan yang largely ceremonial. Maksudnya dia hanya simbol sajalah. Dia tidak ada kuasa-kuasa tertentu ataupun discretionary powers. Tetapi the modern Singaporean President mempunyai kuasa yang unik di Singapura. So Presiden Singapura ada kuasa untuk menjadi custodian, menjadi orang yang jaga reserve kewangan negara Singapura, dan juga adalah seorang custodian, orang yang menjaga public service impartiality. Dan itu bermaksud bahawa Presiden dalam hal ini dia ada kuasa untuk veto belanjawan kerajaan sekiranya belanjawan kerajaan itu akan tidak munasabah dan akan memberi kesan kepada past reserves. So if the president, saya baca daripada laman web President of the Republic of Singapore, the president may veto any budget or specific transaction if it is likely to lead to a draw on past reserves. Dan dalam judgement ya, dalam budi bicara dia rasa benda tu tidak justified. Dan presiden juga boleh veto pelantikan ataupun pemecatan pengguguran key office holders in the public service listed in Article 22 of the Constitution, such as jawatan-jawatan penjawat awam utama seperti
Chief Justice, Ketua Hakim Singapura, hakim-hakim di Supreme Court di Singapura, Peguam Negara, Auditor General, Director of dia punya Corrupt Practices Investigation Bureau, Chief of Defence Force dan Commissioner of Police. Jadi sebenarnya dia ada kuasa veto pelantikan dan juga pengguguran jawatan-jawatan tersebut. So it's not just a ceremonial post. Dia sebenarnya adalah post yang dalam jawatan tersebut entrusted, diamanahkan dengan kuasa-kuasa yang sangat menarik. It's public service impartiality and Singapore's financial reserves. So sebab itu pilihan raya presiden ni agak penting sebab dia bukan hanya just the figurehead tetapi sebenarnya adalah seorang yang mempunyai discretionary powers yang penting seperti mana yang saya sebutkan tadi. Yang kedua, apa yang Syaril kata tadi, agak ada sedikit frustration di kalangan rakyat Singapura sebab last time presiden ada pemilihan presiden tak jadi sebab Puan Halimah Yacob, Presiden Halimah Yacob telah menang tanpa bertanding, uncontested, disebabkan election tersebut adalah reserve election. Dia hanya dikhususkan untuk calon daripada bangsa Melayu saja dan beliau saja yang layak. Kelayakan dia sangat-sangat strict, bukan any Tom, Dick and Harry boleh bertanding. Dia punya kelayakan dia dan sebagainya. So ada frustration walaupun I think Puan Halimah played her role in a very dignified manner, I must say. Congratulations to Mrs. Halimah Yacob, President Halimah Yacob. But now of course Singaporeans want to have a say. Dan nampak rakyat Singapura semakin lama semakin they warmed up to her, right? They and you know she carried herself well. She's continued to stay in her own house, and she carried herself, as I said, well, steered away from controversy, and was a very dignified lady. Like came across very well. I thought, and my Singaporean friends mainly agree. So second thing yang menarik di sini, seperti mana yang Syaril kata tadi, saya rasa lah pandangan saya, kalau tengok tiga calon ni sebenarnya, Syaril, semuanya adalah orang yang ada kaitan dengan establishment. Mungkin semua kata Tharman adalah calon establishment. Of course lah, Tharman bekas timbalan Perdana Menteri, Menteri Kewangan, Senior Minister dan sebagainya. Dan mungkin the obvious PAP proxy lah, sebab dia bila dia nak bertanding presiden ni dia kena letak jawatan daripada PAP. So Tharman is no longer a PAP member. Tapi macam Syaril kata, Ng Kok Song, dia adalah CIO kepada GIC. That's not an outsider. That's also an insider. Dan Tan Kin Liang, who's the dark horse, I'm told the dark horse in the race, dia juga dulu kerja untuk NTUC Income, satu anak syarikat trades union yang juga syarikat daripada establishment. So both Ng Kok Song and Tan Kin Liang are presenting themselves as the outside candidate lah. Tapi sebenarnya they are also, compared to Tharman, of course, dia bukanlah establishment with a capital E, tetapi they come from the system, basically. So saya rasa apa yang penganalisa politik akan tengok adalah margin of victory. Saya rasa Tharman akan menang. Untuk makluman pendengar, Mr. Tharman Shanmugaratnam ni bukan hanya bekas Menteri Kanan, bekas Timbalan Perdana Menteri, Menteri Kewangan, tetapi saya berani katalah he's among the smartest politicians, if not in Southeast Asia, certainly if not in Asia, certainly in Southeast Asia. But I would say he's one of the smartest politicians in the world. Dia ada that mind, and I've seen him. Saya pernah tengok dia cakap di Davos, di Switzerland, World Economic Forum, and he's the real deal lah. So he's got a fine mind. And kalau kita tengok keputusan dia di pilihan raya biasa untuk parlimen, dia punya margin kemenangan selalu lebih besar daripada average kemenangan PAP. He would get 70% and above, I think, in the last GE. So he's a very popular guy. Jadi saya rasa Tharman akan menang. Cuma ramai yang akan tengok margin of victory. Sama ada Tharman menang dengan lebih daripada 55%, 60%, dan mungkin akan ada orang yang buat rumusan margin ataupun majoriti kemenangan itu adalah disebabkan mungkin pengundi Singapura nak hantar message kepada PAP susulan daripada beberapa isu yang telah berlaku bahawa they are not happy, and they want PAP to reflect and perhaps take heed lah of what has happened. Saya nak respon sikit KJ, dan
melontarkan satu pemerhatian lah tentang kaedah Singapura menguruskan kepelbagaian mereka, kepelbagaian kaum mereka. Contoh yang paling jelas ialah bagaimana macam KJ katakan dan saya katakan ada reserve election untuk the last round, di mana hanya orang Melayu sajalah yang boleh menampilkan diri sebagai calon presiden dan tambahan lagi memang ketat qualifying criteria dia, akhirnya Halimah menang secara percuma lah. Dan nampak dalam pelbagai urusan kerajaan dan juga urusan mengurus society masyarakat, Singapura mengambil pendekatan yang lain daripada Malaysia. Kalau Malaysia kita takkan buat secara terang-terang macam ni lah. Di Singapura dia boleh katakan untuk jawatan ini untuk kali ini hanya satu kaum. Kemudian saya ambil contoh lain selain daripada election. Soal bagaimana mengagihkan kependudukan dalam flat, dalam dalam HDB housing dia, dalam perumahan dia, di mana KJ pun tahu di setiap tingkat saya rasa mesti ada kepelbagaian. Maknanya tak boleh ada satu blok, tak boleh ada satu tingkat yang hanya satu kaum saja duduk di situ. Jadi Singapore manages its multiculturalism or multiracialism in a very stark way. Dia tak menyorok, dia deal with it head on. I know we're not talking about the elections per se right now, tetapi ia mengundang saya memikirkan mungkin ada, tak tahulah benda yang kita boleh belajar, tapi boleh kita reflect tentang kaedah jiran kita menguruskan masalah ataupun cabaran yang lebih kurang serupa macam kita juga. Yep. Okay. Yeah. So daripada Singapura kita pergi ke Thailand. Jiran atas pula. Jiran atas pula. Dan saya bangkitkan Thailand sebab seperti mana pendengar setia keluar sekejap tahu, kita memang ikut cerita ni daripada berlakunya pilihan raya tempoh hari. Dan pilihan raya ini telah menghasilkan hang parlimen. Seperti mana di Malaysia dahulu, tidak ada pemenang mutlak. Dan kita tengok bahawa pilihan raya pada Mei 2023 telah pun menghasilkan satu keadaan di mana Move Forward Party, Peter Lim Jaroenrat, iaitu parti yang dipimpin oleh pemimpin muda ini, telah dapat 151 kerusi di Parlimen Thailand, di National Assembly, tetapi tidak cukup untuk mencapai majority. Dan dia nak jadi Perdana Menteri ini, sistem dia lain. Dia kena dapat sokongan daripada House dan Senate. Ya, dia kena dapat simple majority 375 daripada Dewan dan juga daripada Senat di Thailand. Dan beliau telah pun hanya dapat 324, tak dapat 375. Dan akhirnya beliau telah pun membuat keputusan untuk tidak cuba menjadi Perdana Menteri. Dan sekarang ini ada juga satu tindakan undang-undang yang akan diambil terhadap Peter Lim Jaroenrat sebab dikatakan bahawa dia telah menyalahi undang-undang pilihan raya pada waktu pilihan raya umum, dan he's out of the running. Srettha Thavisin daripada Pheu Thai Party telah pun menjadi ataupun diangkat sebagai Perdana Menteri Thailand. Dia datang daripada Pheu Thai Party. Dia telah berjaya untuk dipilih sebagai Perdana Menteri ke-30 Thailand apabila dia dapat 482 undi, ya, daripada simple majority 375, jadi comfortably dia dapat. So saya nak sebut Syariah, what happened in fact in this in Thailand. Thailand ni adalah contoh bagaimana elite negotiation ataupun perbincangan dan juga rundingan di kalangan elit telah menghasilkan kerajaan yang tidak mencerminkan will of the people. Sounds familiar. Yes, I know. But inilah yang berlaku apabila ada hang parlimen, ya, ada parlimen yang tidak ada pemenang mutlak, maka ia terdedah kepada elite negotiation ataupun rundingan oleh elit. And just to explain to the pendengar, Srettha, Perdana Menteri Srettha datang daripada Pheu Thai Party. Pheu Thai Party ini adalah parti
yang dikawal, yang didominasi oleh keluarga Thaksin Shinawatra. Dan sebenarnya ketua parti ini adalah anak beliau yang juga telah menang. Tetapi saya dengar cerita bahawa keluarga dia tak benarkan anak dia menjadi calon Perdana Menteri. Jadi dia telah pilih Srita. Srita ini adalah seorang bekas peniaga. Dia bukan politician pun, dia adalah peniaga, property developer kalau tak silap saya. Dan diangkat oleh parti Thaksin ini untuk menjadi calon Perdana Menteri. Menarik dia, Syaril, and this is very interesting. Dia berjaya menjadi Perdana Menteri disebabkan dua faction yang penting tidak memberi sokongan kepada PITA. One adalah parti yang menyokong raja. Ya, parti yang menyokong raja Bum Jaitai, iaitu parti saudara Anutin, dulu Menteri Kesihatan bersama dengan saya, very royalist party. Dan antara policy platform Peter Lim Jeroenrat adalah untuk pindah lèse majesté ataupun undang-undang menghina raja supaya dia tidak hukumannya tidak terlalu besar. So royalist dia tak bagi sokongan kepada PITA, dia bagi sokongan kepada Srita. Ya, yang kedua dan paling menarik, Syaril, adalah parti palang pracarat, iaitu parti General Prawit bekas timbalan Perdana Menteri, dan parti United Thai Nation, parti bekas Perdana Menteri Prayut, telah memberi sokongan kepada Thaksin, parti Thaksin Putai, untuk menubuhkan untuk menjadi calon yang menjadi Perdana Menteri, menubuhkan kerajaan. Why is this interesting, Cheryl? You have to remember that ni kerajaan adik kepada Thaksin was removed by a coup. Yeah. By the military. Dan sekarang ini Thaksin yang selama ini bermusuh dengan pro-military parties, Prayut dengan Prawin, get into bed together to form the government. Also sounds familiar a bit. Sounds familiar. So di sini berlaku keadaan di mana ada deal. Because you also saw the news, what happened, who came back to Thailand? Thaksin's back. Thaksin's back. So you know there's a deal. So Thaksin balik dan dia terus ditangkap sebab dia memang ada arrest warrant. Tetapi tak sampai 24 jam dihantar ke hospital kerana ada chest pain dan sebagainya. Biasalah, ini memang skrip yang kita ada, returning exile autocrat 101. Dan dia memang ada deal, dan saya percaya kalau dia deliver dengan deal untuk masukkan parti-parti Prayut dengan Prawit, General Prayut dengan General Prawit ni dalam kerajaan nanti, I think he's got a deal. So saya ada bersama dengan rakan-rakan Thai di Jepun ni, di persidangan yang saya hadir, dan mereka kata ini adalah elite deal yang telah pun berlaku. Dan Thaksin, apa pengajaran dalam hal? Adakah pengajaran ialah untuk pastikan bahawa pilihan raya mesti menghasilkan satu majoriti yang jelas? Okay, that's the ideal scenario. Ataupun adakah pengajaran KJ bahawa seorang ahli politik mesti baik dengan golongan elit ni, dengan faction-faction berbeza dan parti-parti yang berbeza? What is the lesson here? Saya rasa lesson di sini, yang lesson yang pertama adalah sekarang ini dalam keadaan di mana saya rasa lebih banyak lagi negara dan juga pilihan raya akan menghasilkan hang parlimen disebabkan politik yang begitu berpecah dan divisive dan sebagainya. Ini adalah zaman politik serba kemungkinan, endless possibility. Ya, jadi jangan kita write off anybody lah, ya, terutamanya dari segi alignment dan sebagainya. Yang kedua adalah move forward parti akan buat selepas ni. Ya, sebab bagi saya, kalau saya move forward parti, saya akan guna peluang ini, melainkan mereka dihantar ke penjara ataupun dimasukkan ke penjara yang mungkin boleh berlaku, untuk menjadi pembangkang yang berwibawa, yang memberi message kepada orang muda, ya, kita tak berjaya untuk membubuhkan kerajaan, tetapi bukan kerana kita.
bukan kerana anda, dan tak menyalahkan voters, tetapi kata ini adalah kami semua adalah mangsa kepada elite bargaining ni dan elite negotiation. That's the way yang saya rasa ataupun key take away, di mana orang muda di Thailand boleh kekal bersemangat. Kalau tidak mereka akan luntur semangat. Syara, mereka kata kita undi move forward dapat 151 yang paling besar, tak dapat pita, dapat grup ni yang bawa masuk balik general-general ataupun kumpulan militeri yang mereka telah menolak selama ini. Cara rasa apa pengajaran di sini? Saya rasa apa yang KJ gariskan tu betul, tapi apa yang saya cuba hint ialah another potential lesson yang boleh bergerak seiring dengan apa yang KJ jelaskan tadi, iaitu mana-mana badan politik ataupun ahli politik yang upstart, yang nak mengubah dan mengganggu status quo, sadly mesti ada hubungan yang baik juga dengan status quo yang hendak ditumbangkan itu. Kalau boleh faham apa yang saya maksudkan. Sebab Pita and Move Forward Party jelas was the change party, anti status quo. Dan bila tak mencapai garisan penamat, boleh lihat semua parti-parti establishment yang duduk bergaduh dengan mereka sesama sendiri sebelum ini sanggup bergabung untuk menghalang this young upstart party lah. Jadi saya memikirkan itu juga satu lesson yang it's not the nicest thing to say, KJ, but it's also a reality mungkin, bahawa untuk operate dalam dunia serba kemungkinan dan dunia hang parlimen yang dijangka lebih kerap ini, perlu juga ada jalan-jalan kepada golongan-golongan elit ni lah, yang mungkin tak suka kalau kita terlalu nak mengubah benda terlalu cepat. I don't know, saya faham apa yang Syara cuba hint tadi, tapi saya tak makan umpan itu sebab saya pegang kepada kata-kata Chris Cornell, Sanusi dan juga maybe yourself. Kalau Pita Lim Jeroenrat tiba-tiba play the game, dia dah menang, dia play the game dan dia jemputlah military, dia buat deal dengan siapa-siapa lah, then he will not be move forward. Move forward was the outsider, dia dipilih sebagai the outsider. Mereka dipilih sebab mereka outsider. So judgment call, dan kita akan tengok apakah kesan kepada politik Thai. Just another interesting point sebelum kita pergi kepada isu lain. Saya ada baca juga sebab Parti Demokrat satu ketika dahulu parti yang memerintah bersama dengan Perdana Menteri Abhisit Vejajiva, dia berpecah. Ada setengah dia masuk, ada setengah dia tak masuk. Ada setengah yang be yourself dan ada setengah yang nak jawatan dalam kerajaan, they went. So it was that's a perfect example lah, yang apa yang saya sebutkan, apa yang saya cuba sampaikan tadi. Okay. Yeah. Shall we go slightly further? Yeah, we go slightly further. But just the last thing, saya just cuma nak cakap bahawa Srettha, Perdana Menteri Srettha, apa yang kita tahu adalah beliau tak ada pengalaman politik, dan dari segi hubungan dengan Malaysia, hubungan serantau, ramai yang kata bahawa walaupun dia cuba menjadi his own man, tetapi kuasa di belakang tabir adalah Thaksin Shinawatra. Dan Thaksin Shinawatra memang dikenali sebagai orang yang ada transactional relationship lah. Ada hubungan luar yang bukan berteraskan kepada prinsip sangat, tetapi berteraskan kepada keuntungan untuk Thailand. Sebab itu dia banyak ada hubungan dengan negara China dan sebagainya. Yeah, the next one is sidang kemuncak BRICS yang telah berlangsung di Afrika Selatan. Untuk makluman mereka yang mungkin tak tahu, BRICS ni singkatan Brazil, Russia, India, China dan South Africa lah. Jadi Afrika Selatan. Satu singkatan yang ataupun konsep yang dimulakan pada awal abad ke-21 untuk menggambarkan negara-negara, ekonomi-ekonomi yang dijangka menjadi lebih besar dan juga lebih berpengaruh dalam abad ke-21 ini. Dan jelas secara keseluruhannya tepat jangkaan itu. China terutamanya mengalami pertumbuhannya pesat dan sekarang walaupun bermasalah, tetapi India juga diberikan gambaran yang positif tentang pertumbuhan dan potensi. So BRICS adalah perkumpulan itu. Tapi selain daripada singkatan nama-nama negara, apa yang telah berlaku ialah mereka sebenarnya mahu, kalau tak bergabung pun mahu memiliki
akronim ataupun singkatan BRICS ni sampai mengadakan sidang-sidang kemuncak dalam tahun-tahun kebelakangan inilah. Tak silap saya bermula dari tahun 2009 was the first summit. I could be wrong, but yeah, more than 10 years ago, summit pertama. Dan yang terbaru ni di Afrika Selatan. Yang menariknya, KJ, adalah semakin lama dan terutamanya mutakhir ini, sudah ada banyak negara yang apply untuk nak join BRICS ni, nak join perkumpulan geopolitik dan geoekonomi yang dilihat mengimbangi paksi barat yang dikuasai dah tentu oleh Amerika Syarikat dan allies dia lah di Eropah dan juga di Jepun, misalnya G7 dan sebagainya. So that BRICS ni adalah counterbalance ataupun counterweight kepada itu. Dan original BRICS ni, 5 negara ni saja pun dah mewakili 40% population dunia dan 25% nilai ekonomi dunia. Jadi bayangkan kalau tambah lagi negara-negara lain akan jadi lebih besar dan berpengaruh lah. Termasuk negara jiran kita Indonesia yang juga menyatakan minat. Cuma akhirnya yang saya baca tadi 6 negara KJ telah pun dijemput, iaitu Iran, Saudi Arabia, UAE, Egypt, Ethiopia dan Argentina. So 6 countries have been invited. I imagine, probably all 6 will say yes untuk join perkumpulan ni dan menjadi lebih besar. Persoalannya KJ, apakah implikasinya kepada Malaysia? Pertama, bagaimana kita melihat sama ada kita nak lebih mirip kepada BRICS, kerana BRICS membolehkan kita cakap kita bukan mirip pada China semata-mata kerana ada negara-negara lain. Itu implikasi pada Malaysia untuk cara kita fikir. Dan kita nak tengok juga apa respon blok barat lah kepada pengaruh yang lebih besar ini, dan apa sahaja langkah-langkah BRICS lepas ini. Contohnya nak de-dollarization macam kita bincang dulu, memastikan perdagangan dunia tidak hanya tertumpu pada dolar Amerika Syarikat. Adakah ini akan menjadi lebih aktif dengan perkumpulan yang lebih formal dan lebih besar ni? Jadi 2 persoalan asas implikasi besar yang saya boleh fikirkan sekarang sebagai permulaan perbincangan kita, KJ. Ya, Syaril, BRICS ini seperti mana yang Syaril sebutkan tadi sudah pun muncul sebagai satu perkumpulan alternatif yang menghimpunkan middle power dan juga kuasa besar dalam bentuk Russia dan juga China. Dan BRICS ini sekarang ini dilihat sebagai satu counterbalance terhadap pengaruh G7 yang didominasi oleh Amerika Syarikat dan juga negara-negara Eropah. BRICS ini dia mengingatkan saya satu ketika dahulu kepada satu gerakan non-aligned movement yang pernah diwujudkan dan sebenarnya masih lagi aktif, tetapi mungkin tidak ada pengaruh seperti tahun 70-an, 80-an. Non-aligned movement ditubuhkan pada waktu Perang Dingin, Cold War. Negara-negara seperti India, Indonesia, Malaysia juga, negara-negara Afrika yang tidak mahu mengambil ataupun tidak mahu take side antara Soviet Union dengan Amerika Syarikat telah menghasilkan ataupun menimbulkan non-aligned movement. Jadi BRICS ini sedikit ada mirip kerana cuba mengimbangi pengaruh daripada G7 walaupun ada China di sini. Tapi saya melihat pertamanya, Syaril, adalah sejauh mana pengaruh BRICS ini selain daripada posturing, selain daripada kenyataan-kenyataan yang dibuat, adakah ia benar-benar boleh mewujudkan satu usaha ke arah de-dollarization, mengurangkan kebergantungan dunia terhadap US dollar? Adakah ia boleh menjadi satu medan di mana negara-negara BRICS boleh setuju dan bawa kepada peringkat Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dan sebagainya, reforms to UN Security Council, reforms to Bretton Woods institutions seperti dana kewangan antarabangsa IMF dan juga Bank Dunia, ataupun ini akan menjadi lebih kepada pentas untuk China dan Russia flex dan untuk negara-negara yang lain menunjukkan bahawa mereka ada alignment dengan negara-negara seperti China dan Russia supaya menghantar message kepada Amerika Syarikat bahawa mereka tidak lagi mengikut apa sahaja yang Amerika Syarikat buat ataupun minta mereka buat. So bagi saya pertamanya
one thing that differentiates G7 dengan BRICS ni, Syaril, adalah the level of difference between BRICS countries lah. G7 ni dia ada certain commonality. Dalam erti kata demokrasi, liberal democracy, mereka adalah highly industrialized nation dan sebagainya. BRICS ini adalah emerging middle power yang akan menjadi kuasa satu hari nanti ataupun sudah pun emerge macam China. Tapi kalau kita tengok kepada BRICS yang asal, Brazil, Russia, India, China, and Brazil, Russia, India, China, South Africa. You have two non-democracies there, Russia and China, and you have the largest democracy, the largest democracy. So you have varying ada kepelbagaian dari sistem ekonomi. Bukan semua sistem ekonomi yang sama, not full-blown market economies. So there's a question about coherence. Dan bila dimasukkan negara-negara yang baru ni, saya tengok senarai yang Syaril bacakan tadi, Saudi Arabia, Iran, Ethiopia, UAE, Egypt dan Argentina, lagi banyak kepelbagaian dari segi sistem politik mereka. Ada monarki mutlak di situ, ada theokrasi di situ. So dari segi sistem politik pun berbeza, dari segi ekonomi pun berbeza. Hampir mirip masalah atau cabaran kita di ASEAN, di mana kita ada similar. Similar. Tapi tidak ada terlalu banyak perbezaan ketara sehingga kita tak akan bercakap benda yang susah. Tapi ambition BRICS ni besar, Syaril. Dia dah wujudkan dia punya development bank dia sendiri, yang dipimpin oleh bekas Presiden Brazil. Saya tahu kenapa dia admit new members. So sebagai contoh Saudi Arabia, UAE, that's about energy exports. Sekarang ni banyak oil Amerika Syarikat dah tak beli sangat daripada Timur Tengah. Timur Tengah banyak jual kepada negara China. So this is a attempt to start settling the exports of oil, the purchase of oil in BRICS currency, not dollars. So I can see that. I can see why Iran, of course, energy. Saya rasa Ethiopia dan Egypt ini adalah lebih kepada counterbalance untuk Afrika. Around Africa, Ethiopia, the Horn of Africa, Egypt, North Africa. Argentina juga lebih kepada counterbalance sebab takkan Brazil saja. Jadi dia terpaksa admit Argentina. So saya faham kenapa negara-negara tersebut. Tapi saya balik kepada isu lah, iaitu adakah ini betul-betul boleh menjadi satu pesaing, challenger kepada US order, dan adakah result keberhasilan yang hakiki di dollarization itu betul-betul dapat wujud daripada BRICS ini. Namun demikian, saya percaya for whatever it's worth lah, Syaril, with all the disparate political systems and all that, ini adalah platform yang bagus untuk challenge US dominance. That much I'm for. Yeah, I think having an alternative platform is an option is always good. Tapi saya agak skeptikal lah untuk menjawab soalan KJ. Kemampuan, keberhasilan, cita-cita mereka atas sebab-sebab yang KJ dah jelaskan. Dan selain daripada sebab yang KJ jelaskan, bukan hanya perbezaan ketara KJ, tetapi negara-negara yang menjadi anggota BRICS ni pun bukan semua friendly sesama sendiri. Paling jelas adalah Arab Saudi dan Iran. Yang menjadi through sekian lama. Even India walaupun China sudah broker satu perbincangan antara Arab Saudi dan juga Iran. Tapi saya rasa dia tak harmoni seperti dalam G7 misalnya. Dan juga dan yang paling ketara sebenarnya bukan tu saja, yang asal ni India dan China. India dan China juga menjadi pesaing lah ekonomi antara satu sama lain. Dan keberadaan India itu sebenarnya agak menarik KJ, kerana kalau bukan sebab BRICS ni, India ni dilihat lebih mirip kepada Amerika Syarikat lah, sepaham saya. Jadi peranan India tu amat-amat menarik di sini dalam BRICS. Adakah is their grand hedging strategy, di mana dia kekal dalam BRICS tapi pada masa yang sama independently of BRICS, dekat dengan Amerika Syarikat sebagai potential sekutu against China and Russia. Jadi itu satu perkara yang akan dipantau. So I'm still skeptical for those reasons. My last point, Syaril, balik kepada isu de-dollarization. Saya rasa ini penting. Dua perkara. Bukan saya anti-US. Saya percaya kepada hubungan yang baik dengan semua negara. Tapi yang pertama ni, semenjak Amerika Syarikat weaponize dia punya currency dalam bentuk sanctions dan sebagainya, saya rasa
okay, itu memang hak dia, tetapi bila weaponize satu medium ataupun instrumen yang diguna pakai oleh seluruh dunia, saya rasa kena ada pushback terhadap itu. Dan yang kedua, bila kita semua bergantung kepada dolar, ia membenarkan kerajaan Amerika Syarikat untuk terus jadi boros tau. Jadi sebenarnya dunia secara langsung ataupun secara tidak langsung, we are funding this Sure. whatever profligacy is happening in the United States. Dan saya rasa itu tidak adil, dan architecture kewangan dunia mesti berubah. Saya rasa the world cannot foot the US bill anymore. Shouldn't. Sure. Yeah, let's see how it goes. Okay. Tapi KJ, sebagai penghujung juga pada episod kita, kenapa BRICS ni menjadi lebih menarik, dan kenapa Indonesia nak masuk dan sebagainya, mungkin tidak jauh terpisah daripada message dan isyarat Amerika Syarikat tu sendiri, yang macam acuh tak acuh, kalau betul itu istilahnya, terhadap rantau kita sendiri. Dan buktinya adalah ramai negara lah, dan ramai diplomat negara-negara di ASEAN ni tengah bising kerana Joe Biden, Presiden Amerika Syarikat, memilih untuk tidak hadir ke sidang kemuncak kepimpinan ASEAN dan juga sidang kemuncak Asia Timur. So ASEAN di Jakarta. Di Jakarta. So, Indonesia menjadi pengerusi ASEAN pada tahun ini. Dan saya yakin mereka amat-amat kecewa lah dengan keputusan Biden untuk skip the summit and hantar Vice President Kamala Harris instead. Dan ini dikatakan sebagai satu lagi bukti bahawa tindakan dan retorik pentadbiran Amerika Syarikat macam tak sama lah. Retorik ni adalah ASEAN centrality, kita hormat ASEAN adalah, tapi ASEAN summit tak ada. Dan dia bukan macam Presiden Obama dulu, dia hadir banyak kali di rantau ini. Setuju. Di kali Joe Biden ni macam Donald Trump lah, where the ASEAN the Asia strategy tu agak split. Ada negara-negara yang dia rapat macam mungkin Jepun dan sebagainya, tetapi tidak sangat di Asia Tenggara. Saya rasa saya tidaklah pro satu ataupun yang lain. Saya setuju dengan pendirian Malaysia lebih kurang strategic neutrality dalam geopolitical contestation ataupun pertandingan geopolitik di rantau kita dan juga di dunia antara Amerika Syarikat dan China. Tetapi bila Presiden Amerika Syarikat Joe Biden memilih untuk tidak hadir pada sidang kemuncak ASEAN, dia bagi kemenangan free kepada Beijing lah. Itu dalam bahasa mudah, bahasa man on the street. Person on the street. Dia bagi kemenangan mudah kepada Beijing. Dan lepas tu dia, kalau dia nak salahkan kita, saya rasa you have to see. Saya tak pasti Xi Jinping hadir ke tidak, tapi saya rasa ini adalah satu saya rasa peluang untuk China. Lebih-lebih lagi US dilihat lebih kepada perjanjian seperti AUKUS, perjanjian pertahanan antara Australia, UK dan juga US, memberi submarine berteknologi nuklear kepada Australia. Jadi itu dibuat tanpa perbincangan dengan rakan-rakan di ASEAN. Jadi kita pun terkejut bila itu berlaku, dan bila tak datang untuk ASEAN, you can tell who the beneficiary will be from this. Dan hubungan China itu ataupun China Xi Jinping datang atau tidak, lain weight dia, sebab China dah banyak hubungan dengan Asia Tenggara, whereas Biden Amerika Syarikat keberadaannya lebih penting. Cuma just to be devil's advocate ataupun to balance the discussion like KJ towards the end kan, just to be self-critical, adakah ia juga disebabkan ASEAN itu sendiri? And again, this is me being critical of ASEAN. Kerana ASEAN tidak dapat menunjukkan satu kesatuan suara, baik dalam soal Myanmar, baik dalam soal Laut Cina Selatan, dan maybe Biden and America feels okay, if ASEAN can't be the platform that
coordinates things ataupun makes decisions, then might as well I go for individual countries. So dia pergi Vietnam, mungkin dia boleh pergi, bila dia nak cakap dengan Indonesia, cakap Indonesia, nak cakap Malaysia, cakap Malaysia. Dia tak perlu sangat melalui platform ASEAN ni, because ASEAN itself has proven to be, if I'm being super critical, a bit limited in what it can do. Ya, mungkin begitu. Tapi saya percaya masih lagi ada nilai kepada ASEAN, dan ASEAN dari masa ke semasa boleh membuktikan bahawa ASEAN centrality itu masih lagi penting. Dalam Myanmar sebagai contoh, walaupun Thailand ada berusaha untuk buat their own thing with the Myanmar General, tetapi masih lagi committed kepada ASEAN centrality dan juga 5-point consensus. Jadi dibalik kepada ASEAN juga. So walaupun ada sedikit nuansa di situ, tapi akhirnya Thailand patuh kepada ASEAN centrality. Dan Laut Cina Selatan, walaupun bukan semua negara ada kawasan yang mereka claim sebagai kawasan lautan berdaulat mereka, tetapi I think more often than not on the same page as far as freedom of navigation is concerned, and of rules-based solution to the South China Sea. So saya percaya masih lagi ada value untuk Biden datang ke ASEAN. Sekurang-kurangnya saja, kalau dia percaya tak ada value pun, dia datang ke Jakarta, dia boleh ada bilateral dengan semua. Kalau dia betul-betul tak percaya kepada ASEAN, he can just kill 10 birds with one stone. Just come to Jakarta and see 10 heads of government. Tak payah nak pergi Vietnam and separately, he won't do that anyway. So saya rasa ini adalah satu missed opportunity untuk Biden. Okay. Saya rasa banyak dah tu. Sejam 20 minit. My goodness. Okay, I'll see you in KL soon. Oyasumi nasai. Arigato. Alright, bye.